Lebih 1,600 saman dikeluarkan lepas operasi kamera awas bermula beroperasi bermula 1 September lalu. JBJ telah pun memulakan operasi ke atas 45 buah kamera awas. Hanya untuk 2 hari saja, saman awas yang telah dikeluarkan 1,268. Mahkamah Tinggi Pulau Pinang bebaskan Lim Guan Eng dan Phang Li Koon daripada pertuduhan rasuah serta salah guna kuasa. Perinciannya di AWANI745 dan astroawani.com.